أسيري Foi بصنعة linda. بنجوي يا بقى بوهي ده لوكي بقى شلونك في البحر بعد ما يعني اسيبها. أنا يا شيخ Hello ma'am, masih lagi blog saya. Dem simple loh, by jam sama blog ni. Aduh ma'am dah, jangan jalan lagi kau aja. Aduh, kami ni lah sih. Atau apa malam ya? Atau mana ini hari dah? Ma'am, asina, korpu ahan bana halam ni rakpa. Aduh, aduh, maming dah yaw dia na. Maming dah iri ba, aduh, jopi na hal naga mana iri ba. Do kamay ni ba siya nga si ko may ang hang man ni ni ini do katang tiyan na ini man ni jang ya da sasa la sasa nga piya di piya di laura kaya iba lo ay de mayam Mam, hari ini buih dengan apa hari apa? Aduh, kari-kari dengan apa apa tu yang yang anjara ke mam? Yang apa lagi? Kau dah lepas na? Eh, ngalu je bilai ramai. Oh, jadi kita jauh tu je. Nak makan apa? Ah, apa ya? Kaji apa dia lepas bangun ni? Jadi ngapain saja? Do mayam, kajin koi hajik tu faham do asyik ni jere. Fi lagi ni, hendak tu kajin mayam ni lele ramai. Ya, do mayam asyik senap ni kui dia, abah puhi dah lupa ga. Ada nasi panai ngah faham dah. Nila. Senap ni fi bawa ni jom kar. Haba. Boleh kui nai sing tinggal nak kari mana senap ni. Kami betul tu aku kini nta. Nang oli aja bawa nanti ni, sebab ni oli. Kui dia abah senap ni jere lupa. ไม่เห็นก็ต้องหูดูไม่กัดตัวไม่เห็นเลยคิดอะไรก็ไม่รู้ว่ามันว่าอะไรนะฮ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 ะ
Ibu Rosi. Satu hari ni. Ya, macam kau je pun babi ni. Kau dah cuci ni? Biar aku kerja mina si dia. Asin lah, sun pambi kira. Hajarie si dia. Mula ni. Cao lah tu nama. Demam asin lah pambi yang mata gini. Dah hauzi mata dah hauzi atau ke pambi yang magi hei. Ado ngahle raga. Kuna pambi yang hei raga. Kiam jam gaya betul jangan jarak ya. Isi ni ni nak. Kali ni. Do miam pambi ani gitu
ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ